bad that people are waiting out there in the rain. And we cannot go down and see them. It feels really bad. But apa nak buat, saya pun tak tahu nak buat apa. Bagi Allah saja lah yang balas yang saya doakan. Tuhan pun saya doakan. Jadi Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berasa terharu dengan sambutan luar biasa rakyat negeri Sabah ketika kembara kenali Borneo semalam. Memetik laporan Kosmo menerusi sebuah video yang dimuat naik di laman Instagram Istana Negara, Raja Permaisuri Agong dilihat mengalirkan air mata dan berasa tersentuh hati dengan semangat rakyat yang sanggup menunggu di sepanjang jalan raya meskipun hujan lebat. Allahu Akbar, look at this. They are still waiting for Baba and Mama in this heavy rain. And I'm really wet in the car because I opened the window and I'm by. But what about them out there with the little babies and everything? Mama menangis lagi, okay? Look at that, look at it, just look at that. Just look at that, how heavy the rain is. And how wet they all are. Look at Baba. Even the baby there, look. Sabah menangis. Sabah crying. The people are crying, the sky is crying. And they're still out there in this heavy rain. Menurut video sama, Raja Permaisuri Agong juga sempat menunjukkan bajunya yang separuh basah kerana membuka tingkap semasa bertegur sapa dengan rakyat Sabah. Waiting for us, I'm already half wet because I had to buka the tingkap. Salam to them. Thank you, Sabah. One when I will remember this, that's all I like. It feels bad that people are waiting out there in the rain and we cannot go down and see them. It feels really bad. But apa nak buat, saya pun tak tahu nak buat apa. Bagi Allah saja lah yang balas yang saya doakan. Tuhan pun saya doakan. Jadi semua orang tak sakit, tak demam. Kan yang ditunggu dalam hujan begitu lama. Menjengah di ruangan komen, video tersebut mendapat pelbagai reaksi dari orang ramai. Baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.